Jika di Perancis, wanita Islam berdepan pengharaman memakai bikini ketika bersantai di tepi pantai. Namun berbeza di China apabila wanita di negara itu mereka bebas mengenakan facekini yang hampir sama rekaannya dengan bikini tetapi dengan corak dan gaya yang lebih kreatif. Suit renang itu seakan-akan bikini yang menutupi keseluruhan tubuh badan pemakaiannya namun direka lebih ketat. Usahawan berusia 60 tahun Zhang Shifan melancarkan koleksi terbaru facekini dengan corak spesies hidupan liar yang terancam antaranya panda gergasi, buaya dan harimau Siberia. Shifan mendapat perhatian media selepas mengeluarkan koleksi pertama facekini yang berbentuk topeng muka pada 2014. Topeng itu digunakan bagi membantu wanita di China melindungi kulit wajah mereka daripada sinaran matahari dan gangguan obor-obor ketika berada di tepi pantai. Walaupun penduduk dunia mempersendakan rekaan facekini yang hanya mendapat perhatian wanita pertengahan umur di awal kemunculannya, namun topeng dan suit semakin popular dalam kalangan wanita muda dan golongan lelaki.